viewers kalian. Hari ni kami bukan di restoran, tapi kita di mana, Baba? Kita di Sunny Ferry, Langkawi. Jom kita tengok. Mai cek, oi mai cek, mai kita ke negeri Kedah. Baba, hari ni kita ada penampilan khas Baba daripada Sunny Ferry. Oh ya ke? Nama apa, Baba? Baba kenalkan sikit. Nama saya Hafiz. Pengarah urusan Sunny Ferry. Okey. Cik Hafiz, soalan cepu mas hari ni kita nak tanya. Bila agak-agak bila nak start bergerak Sunny Ferry ni? Okey. Kalau ikut maklumat daripada Jabatan Laut, dia ada masih lagi ada documentation yang perlu dibuat. Jadi jangkaan paling-paling kurang pun 2 minggu. Antara 2 minggu hingga sebulan. Itu anggaran daripada Jabatan Laut sendirilah. Maksudnya dalam bulan 1 tahun 2024 ni kita boleh nak enjoy dah naik Sunny Ferry ni, Cik Hafiz? Ya, insyaAllah kita cuba paling cepat pun 15 hari bulan. Insya Allah, 15 hari bulan. Cik Hafiz, setelah saya berjalan-jalan dalam ferry ni kan? Ya. So, saya tengok selesa lah. So, berapa kapasiti passenger yang boleh diisi dalam ni? Okay, kapasiti dia, kita buat masanya 235. Di mana 20 adalah untuk VIP ataupun business class. Oh, ada VIP ya? Betul, 20 seat. So, untuk VIP ni, kelebihan dia pertama, sekali seat dia lebih besar lebar. Iya, ya. Kemudian ruang yang lebih luas. Kemudian dia ada pintu keluar masuk khas. Kemudian bilik air pun ada khas untuk VIP. Dan juga luggage. Menarik tu kan? Luggage, betul. Menarik. So, dia akan bermula dengan Kuala Polis dahulu ke ataupun Kuala? Betul. Kita akan bermula, kita bermula daripada Kuala Polis. Oh, asyik. Di Langkawi, di mana trip ni setiap 2 jam. Oh, setiap 2 jam? 7.5 jangkaan, 7.5 di Kuala Polis. Kemudian daripada Langkawi ke Kuala Polis, pukul 9.30. Kemudian di Kuala Polis, 11.30. 7.30 pagi lah kan? Ya, betul. Dari Kuala Polis kan? Dan trip terakhir kita pukul 5.30 daripada Langkawi. Okay. Maksudnya dia berjalan daripada Kuala Polis dan trip terakhir dari Langkawi ke Kuala Polis. Ya, sekiranya tiada tambahan. Sekiranya ada tambahan, bermakna 7.5 daripada Kuala Polis, 9.5 di Langkawi. Ada rancangan ke nak tambah sektor daripada Kuala Kedah ke Pulau Langkawi ni, Cik Fis? InsyaAllah, dah tentulah ada. Memang ada. Kita perancangan awal pun memang adalah. Tunggu rezeki lah. Terima kasih Cik Hafiz atas input yang sangat berguna tadi. Kami memang penduduk Langkawi, bukan takat Langkawi, penduduk Malaysia international memang duk menunggu-nunggu lah kedatangan Sunny Ferry. Okey, sama-sama. So, saya berharap apa yang dapat sambutan daripada penduduk Langkawi sendiri dan kita akan bagi servis yang terbaik lah. Semua-semua pakat main lah. No? Jangan lupa main Langkawi. Langkawi best. Best way! Jangan lupa ikuti kami di Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok.